Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah kita di Masjid An-Naim pada malam ini? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya, dan sebagaimana biasanya sudah bersedia untuk mengikuti sambungan perbincangan kitab kita Wiqayatul Insan. Dan pada malam ini alhamdulillah ya jemaah, kita sudah berada pada perbincangan yang berikutnya, iaitu perbincangan tentang zikir. Walaupun perbincangan ini masih lagi sama, kerana kita, tak silap saya, kita sudah hampir masuk ke minggu yang ketiga kita membincangkan tentang zikir, yang mana pada awalnya kita bincangkan tentang keutamaan zikir, kan? Seterusnya kita bincangkan tentang zikir ketika tidur, dan kita bawa sebanyak 2 sesi pertemuan untuk perbincangan zikir ketika tidur itu. Dan pada malam ini kita akan masuk juga tentang zikir berkaitan dengan tidur juga, tetapi berkenaan dengan hal-hal yang lain lah iaitu zikir ketika bangun dari tidur, zikir ketika rasa takut, zikir ketika bangun dari tidur bila masa pun. Baik, apa perbezaan zikir yang ketika bangun dari tidur yang pertama dan yang kedua? Kita akan masuk pada perbincangan. Sebelum itu terlupa saya nak maklumkan kita berada di muka surat 507, topik zikir-zikir berkaitan dengan tidur. Maknanya perbincangan pada malam ini semua zikir-zikirnya kita akan bincangkan berkaitan dengan zikir yang Nabi SAW ajarkan berkaitan dengan tidur. Baik, di sini kita masuk kepada zikir kita yang pertama pada malam ini, berkenaan dengan zikir ketika bangun dari tidur. Dan ini zikirnya kita sebut sebagai zikir yang lebih khusus ketika seseorang dia bangun pada waktu malam. Dia dah tidur dah tadi, tapi kemudian mungkin jam 3, jam 4 pagi dia bangun. Dibangun di malam hari lah ni kita panggil, untuk menunaikan solat tahajud, ataupun mungkin dia tersedar. Maka di sini ada doa yang Nabi SAW ajarkan kepada kita. Baik, ada sebuah riwayat daripada Ubadah ibn As-Samit radhiyallahu an, bahawa Nabi SAW bersabda. Nabi kata apa? Baik, di sini saya letakkan hadis ni secara penuh. Man ta'ara minal laili. Jadi Nabi kata, siapa yang bangun dari tidurnya minal lail, pada malam hari. Faqala, maka Nabi SAW pun mengajarkan kepada kita, hendaklah dia itu membaca La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Agak panjang zikirnya. Baik, kemudian setelah membaca zikir ini, thumma qala, lalu Nabi SAW juga menyatakan di sini, lalu setelah dia membaca zikir itu tadi ataupun doa itu tadi, dia pun membaca Allahumma ghafirli, Allahumma ghafirli, au da'a, ataupun dia berdoa dengan doa yang lain. Dan di sini Nabi SAW mengatakan, au da'astujiba lahu fa in tawadda'a wa shalla qubilat salatuhu. Jadi ada dua zikir yang Nabi SAW sebutkan dalam hadis ini. Kita lihat pada terjemahannya.
di sini Nabi SAW mengajarkan kepada kita tentang keadaan yang mana seseorang dia bangun di malam hari. Jadi ya, jemaah, bila kita ni tidur, kemudian kita bangun pada waktu malam, mungkin kita tersedar pukul 3, pukul 2, 3, 4 lah, 5, dan kemudian kita nak melaksanakan solat sunat tahajud, contohnya lah saya kata, ataupun kadang-kadang kita tersedar, kita tersedar, kemudian apa yang perlu kita lakukan ketika kita tersedar itu tadi? Maka di sini Nabi SAW menganjurkan kepada kita agar berdoa, dan doanya itu agak panjang lah ya, namun walaupun ia panjang, saya yakin ia adalah doa yang biasa ataupun zikir yang biasa kita sebutkan, kita baca kan di waktu-waktu yang lain. Dan di sini Nabi SAW juga menyatakan orang tersebut setelah dia membaca zikir itu, dia pun membaca Allahumma ghafirli, ya Allah ampunilah aku. Dan Nabi SAW kata apa? Atau dia baca doa lain, ya, atau dia berdoa. Maknanya dia tidak baca Allahumma ghafirli. Lihat ya, pada perenggan saya di sini yang kedua. Kemudian dilanjutkan dengan membaca Allahumma ghafirli, ya Allah ampunilah aku. Atau berdoa. Maknanya tak semestinya kita baca Allahumma ghafirli. Boleh juga dibaca dengan doa yang lain. Maka Nabi SAW kata apa? Apabila seseorang itu dia membaca Allahumma ghafirli atau dia baca doa lain, akan dikabulkan bagi dia. Mungkin dia berdoa untuk kesihatan, contohnya. Berdoa untuk ketenangan jiwa. Berdoa supaya kedua ibu bapanya diampunkan. Ini sebab kita ni ada pelbagai macam doa yang ingin kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam keadaan yang begini, Nabi SAW menyatakan doanya akan dikabulkan. Dan Nabi juga mengingatkan kepada kita, kalau jika dia berwuduk, tadi kan dah tersedar, dia dah tersedar dari tidurnya, kemudian dia baca zikir tadi. Zikirnya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampailah ke akhir zikir tersebut. Kemudian dia baca Allahumma ghafirli, atau dia berdoa. Allah Subhanahu Wa Taala akan kabulkan doanya. Namun di sini Nabi SAW juga menyatakan, jika dia berwuduk, jadi setelah kita berdoa tadi, kemudian kita bangun ke tandas, kita berwuduk, lalu kita solat 2 rakaat, Nabi SAW menyebutkan di sini salatnya diterima. Okey, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Jadi begini ya, saya simpulkan sekali lagi apa yang diajarkan oleh Nabi SAW di dalam hadis ini ya jemaah. Kita dapati Nabi SAW mengingatkan kepada kita, ketika kita tidur ini, kemudian kita tersedar, kita bangun di malam hari, apa yang perlu kita baca? Nabi SAW ajarkan kepada kita agar kita berzikir ataupun membaca doa ini, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Okey, kita baca yang pertama. Zikir itu kan daripada awal tadi hinggalah ke akhir zikirnya. Tadi pun saya dah sebutkan, walaupun zikir ini agak panjang, namun zikir-zikir tersebut adalah zikir yang dah biasa ya kita ucapkan. Dan di sini Nabi SAW menyatakan, setelah itu dia pun menyebutkan Allahumma ghafirli. Dia minta kepada Allah agar mengampuni dia. Atau dia berdoa dengan doa lain. Mungkin kita boleh berdoa Rabbi ghafirli wali walidayya, contohnya, ya Allah ya Tuhanku, ampunilah aku dan kedua ibu bapaku. Bila Nabi kata atau doa lain, maknanya tiada doa yang spesifik, tiada doa yang khusus. Kita boleh berdoa dengan apa saja doa yang kita inginkan, doa-doa yang baik. Begitu. Dan Nabi kata apa tadi?
mereka yang melakukan perkara ini, doanya dikabulkan. Kemudian bila dia bangun ke tandas, mungkin dia nak buang air kecil, lalu dia berwuduk. Setelah dia buang hajatnya, dia kemudian berwuduk. Dengan wuduk tersebut, dia menunaikan solat, dia melaksanakan solatnya di malam hari tersebut. Solat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu zikir kita yang pertama ya jemaah, yang kita pelajari untuk kita amalkan ketika kita bangun di malam hari. Ada zikir yang kedua. Zikir kita yang kedua berada di muka surat yang ke-508 di sini, iaitu zikir ketika rasa takut. Sebab kadang-kadang bila kita tidur di waktu malam ni, mungkin ada orang yang dia tak boleh nak tidur. Kan, dia mengiring ke kanan, mengiring ke kiri, tak tidur-tidur. Mungkin ada rasa takut, mungkin gelap. Ada orang yang takut gelap. Betul tak? Ada orang takut gelap. Kemudian ada orang mungkin dia ada rasa yang tak senang. Jiwa dia agak tidak tenteram pada malam itu. Dan di sini Nabi SAW ada mengajarkan kepada kita dengan doa yang boleh kita baca dalam situasi yang sedemikian. Apa doanya? Di sini Nabi SAW mengajarkan kana yu'allimuhum minal faza'i kalimatin. Jadi Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu an, dia ada mengatakan bahawa Nabi SAW mengajarkan kepada para sahabat, kalau kita ini ada rasa takut, apa yang perlu kita baca? Dan bagi saya hadis ini dia umum ya. Maknanya dalam apa jua keadaan, mungkin kita rasa takut, maaf ya saya sebut begini, mungkin takut hantu. Ada orang ni takut hantu kan, malam-malam nak tidur rasa macam ada benda di sebelah katil kita, ataupun kita tutup mata tapi rasa macam seolah-olah ada yang baring di sebelah kita, contohnya lah ya, takut pula cerita malam-malam ya begini ya, tapi tak mengapalah ya, itu contoh untuk memudahkan kita faham situasi yang bagaimana. Ataupun kita jalan di luar, kemudian kita rasa macam tiba-tiba bulu roma ternaik ke apa kan. Ada orang kata begitu. Kalau ada rasa benda yang tak baik ikut tu, kita akan rasa meremang. Jadi di sini Nabi SAW mengajarkan kepada kita dengan doa. Ya, yang boleh kita kaitkan dengan situasi tidur di waktu malam. Kerana mungkin ada orang yang dia tak lena tidur kerana dia diganggu oleh jin dan syaitan. Maka dia nak lindung diri dia, nak dinding diri dia. Apa doa yang boleh dia baca? Kita lihat di sini. Doa yang Nabi SAW ajarkan kepada kita, iaitu Nabi SAW pun mengajarkan doa ini. Allahumma maaf itu silap saya. A'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa syarri ibadihi wa min hamazati syayatin wa ayyahdurun. Bagaimana biasa baca doanya? Mungkin ada ya antara kita yang sudah biasa ataupun sudah menghafal doa ini, jadi boleh diamalkan. Namun jika ada di kalangan kita yang baru pertama kali ya mendengar tentang zikir ini ataupun doa ini, alhamdulillah, yang mana pada malam ini kita belajar. Ini adalah doa yang boleh kita baca ketika kita rasa takut, iaitu a'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa syarri ibadihi wa min hamazati syayatin wa ayyahdurun. Apa maksudnya? Aku berlindung kepada kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kemurkaannya serta kejahatan para hambanya, dan dari bisikan syaitan serta kedatangan mereka kepadaku. Maknanya di sini ya jemaah, kita lihat dalam doa ini kita minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kemurkaan Allah. Yang pertama, dari kemurkaan Allah. Kemudian kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar lindungi kita dari kejahatan para hamba-Nya. Hamba Allah Subhanahu wa taala ini termasuklah manusia,
jin, syaitan, ini semua adalah hamba Allah. Mungkin juga binatang buas, binatang yang menggigit, boleh serangga-serangga yang membahayakan. Kita boleh baca doa ini, minta kepada Allah supaya Allah lindungi kita daripada kejahatan para hambanya. Dan dalam doa ini juga kita minta kepada Allah agar Allah lindungi kita dari bisikan syaitan serta kedatangan mereka kepada aku, itu kepada kita ini. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan perlindungannya kepada kita dalam keadaan yang kita rasa takut, tidak tenteram, mungkin kita rasa tidak enak perasaannya, rasa tak sedap hati, kadang-kadang begitu situasi kita. Maka boleh kita amalkan doa ini, mohon kepada Allah agar berikan perlindungan kepada kita. Baik jemaah, seterusnya kita masuk kepada zikir kita yang terakhir berkaitan dengan tidur pada malam ini, iaitu yang ketiga di sini zikir. Zikir ketika bangun dari tidur. Tadi zikir yang pertama, tadi pada awalnya saya ada tanya, apakah perbezaan antara zikir bangun tidur yang pertama dan zikir bangun tidur yang ketiga yang terdapat dalam perbincangan kita pada malam ini. Jika zikir yang pertama tadi, kita baca ketika kita bangun tidur, betul, tak salah. Tetapi zikir itu dibaca ketika kita bangun tidur di waktu malam, iaitu pukul 3 mungkin, pukul 4, pukul 5 sebelum masuk waktu subuh kita, yang mana kita bangun ataupun kita terbangun, kita tersedar, kita baca doa tersebut. Itu zikir yang pertama. Bezanya zikir kita yang ketiga di sini ialah zikir ini diaplikasikan ketika kita bangun tidur pada bila-bila masa. Mungkin kita tidur di waktu petang, tidur di waktu petang, kemudian kita bangun, kita boleh baca doa ini. Kita tidur pada waktu-waktu biasalah, waktu malam, kemudian kita bangun untuk solat subuh, kita boleh baca doa ini. Jadi tidak kira bila pun masanya yang kita tidur, kemudian kita bangun, bila kita bangun, kita boleh mengamalkan doa ini untuk dibaca. Apa zikirnya? Baik, kita lihat pada slide kita di sini. Zikir ini ada dalam kitab kita, cuma di situ ada lafaznya sedikit berbezalah, yang depan ke belakang, yang belakang ke depan. Tidak menjadi masalah jemaah. Apa yang terdapat dalam kitab kita dengan apa yang terdapat di slide saya, kedua-duanya boleh diamalkan. Tidak ada yang salah pada kedua-dua doa yang terdapat, sama ada dalam kitab ataupun dalam slide. Baik, terus kita baca doanya. Alhamdulillahilladzi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikrih. Sekali lagi doanya kita baca, Alhamdulillahilladzi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikrih. Wa adhina li bidhikrih. Wa adhina li bidhikrihi. Nanti kalau tak bunyikan belakangnya takut salah nanti baca Baik, saya ulang untuk kali yang ketiga. Alhamdulillahilladzi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikrihi. Maksudnya, segala puji bagi Allah yang telah memberikan kesihatan pada tubuhku. Alhamdulillah, masa kita tidur tadi, dalam keadaan kita tidur, kebiasaannya tubuh kita ni berada di luar kawalan kita. Kita tak dapat untuk menjaga keselamatan tubuh badan kita. Kan? Jadi di sini kita bersyukur kepada Allah. Kita bangun dalam keadaan yang mana tubuh badan kita masih lagi dalam keadaan yang selamat, dalam keadaan yang sihat. Kemudian kita juga bersyukur kepada Allah kerana Allah Subhanahu Wa Taala mengembalikan nyawa kepada kita. Kerana tidur ni kadang-kadang kita panggil ia sebagai keadaan yang mati, seolah-olah mati. Jadi alhamdulillah bila kita bangun tu, kita seolah-olah rasa hidup kembali. Begitu situasinya. Dan yang terakhir di sini, kita bersyukur kepada Allah
kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengizinkan kepada kita untuk kita berzikir kepadanya lagi. Itu dalam keadaan kita bangun, Alhamdulillah, bila kita bangun itu, kita pun ada pelajari dengan zikir-zikir yang lain di samping zikir ini, iaitu zikir bangun tidur kan. Kita ada belajar, maknanya pada doa kita yang pertama, tak silap saya, yes, zikir kita yang pertama ketika kita belajar zikir ketika tidur, ada doa yang kita kongsikan, iaitu Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana wa ilaihin nusyur. Itu juga zikir ketika kita bangun tidur. Boleh juga kita tambah dengan zikir ini, Alhamdulillahilladzi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Kedua-dua zikir itu tadi menunjukkan kepada kita sebagai seorang hamba, kita bersyukur kepada Allah. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala bangkitkan kita dari tidur kita, ia adalah peluang untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat kehidupan, atas nikmat keselamatan tubuh badan tadi, atas nikmat kesihatan kita, ya, atas nikmat-nikmat yang baik. Mungkin kita boleh fikirkan tentang nikmat yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala melindungi kita daripada gangguan jin dan syaitan. Alhamdulillah, kita bangun dari tidur itu dalam keadaan yang terselamat daripada sebarang gangguan yang tidak diingini. Okey, baik. Itu sahaja perbincangan kita pada malam ini. Alhamdulillah, selesai kita membincangkan ketiga-tiga zikir berkaitan dengan tidur itu tadi. Dan saya amat mengharapkan mudah-mudahannya perbincangan kita walaupun ringkas pada malam ini, ia dapat dimanfaatkan. Bagaimana untuk kita manfaatkan jemaah apabila kita dapat mencatat, ya, apa yang telah saya sebutkan tadi, kemudian kita dapat menghafal, lalu kita amalkan setiap kali, ya, dalam keadaan kita tidur itu tadi. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita dengan kesihatan, juga kelapangan masa untuk kita bertemu pada minggu hadapan pada masa yang sama dan tempat yang sama. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.